Masya Allah, soalan mirror dah kita. So jom kita buat an object of 5 cm high. So this one is HO. So HO ni 5 cm, so tukar pergi SI unit, negative 2 meter, is placed 3 meter in front of a concave mirror. So concave mirror bentuk dia macam ni kan. So dia punya F kat depan, so positive F. So itu je. So U sama dengan 3 meter. The radius, since concave, F dia positif, R dia pun akan jadi positif. So positif 4 meter. So daripada sini you boleh cari terus F dia. F adalah R bahagi 2. So F adalah positif 2 meter. Okay, soalan ni minta position of image. So dia minta V, bukan velocity ya. Okay, so you know the formula 1/F sama dengan 1/U plus 1/V. Boleh cari dekat muka depan apa tu formula ni nanti kan kat soalan. So it's 1/F minus 1/U. Sebab bawa pisah jangan bawa pisah sebelah. So 1/V sama dengan 1/U tolak 1 tolak 3 tat calculator. V you will get 6 meter. Okay, ingat sign convention very important dalam topik ini.